Dia punya Apple Watch, bukan Apple Watch, fitness watch, or I don't know apa maksud dia. Wait, nanti aku kena copywriting, tutup lagu. So kita try kita try buka. So try buka. Tutup nanti adik bising. What's that? What is that? Berapa ratus dia tu? Don't ask me. This one is not mine. This one is jars. Nung kacau mi. I want to buat ke unboxing. Ooh, what's that? Instructions. Nah, instruction dia. See? Ooh. So nice. Kenapa colour black? Kenapa tak ambil colour purple? Ini yang hari tu ni apa beza? Oh, hari tu punya yang kat bulat ni ada lekuk eh? So this one dia punya macam Apple Watch. See? Charger. See what Apple Watch. Wah, ni charger dia macam ini pula eh. Oh, nice. I think the charging is fine. Oh, charger. This. Or like this or something like, or like. Wait, I want to see. No, ni nampak dia punya bawah dia. Charger dia ke belakang. Kan cakap charger ke belakang tak cakap. Memang charger dia ke belakang. Semua input. Apa? Oh, nak kena scan ni. Ha, aku lah scan. So, this one. Charger pula eh. Kat bawah, bukan kat belakang. Charger input, yes. Kenapa nak scan? Tada, dia punya dah setting. Semua dah settle. Hand gambar budak ni. And the reality is over here. Oh, it's blurry. Ni budak dah kat depan. The reality in life. Ini dekat dalam. And I know it's blur. I know it's blur. Okay. Puh, semua masing-masing jadi antisocial. Ni satu sini, tu satu situ. Memang botol air tergolek. Asu sebenarnya nak tukar cadar tapi asu malas. Siapa nak tolong asu? Wah, the volunteer senyum. Nanti kejap lagi bukan dia tolong. Dia bawa berserak. Yes, inilah dia. Anak Jah. A.K.A. Sofia apa cik? A.K.A. Angin. Sofia? Asa angin. Okay. Sofia? Ya. Maju ah. Maju. I love you. I love you. Abe. Abe. I love you. Kadin kan buat 50%. Semua shampoo, hair conditioner, color hair. So, beli ni. Ni selah shampoo. Rasanya ni dah botol yang ketiga. Yang first pakai ni, second pakai yang color grey. Grey tu tak sebest yang ini. Then, I buy conditioner Dove. Oh, this one is so good. Bila pakai ni kan, rambut sikat memang conditioner pakai. Kalau sikat kan memang smooth kan. Tapi yang ni dia wangi. Besok pagi kita bangun pun rambut still wangi. So, I like it. Oh, for me sebab besok pagi dia wangi. Sebab aku selalu mandi lambat. Mandi petang atau malam atau lepas maghrib. Okay, kita punya new bicycle. Kan new lah, second hand. Mine. Dah. Yes. Is it that grab broken? Mami. Sebab kau hujan gerimis. So aku protect like this. It's maghrib already. Minit tu. Okay. Yeah. Dinosaur 1. Oops, kita ambil orang. Dinosaur 2.
Baby dinosaur nak makan KFC. Hari tu abe dinosaur nak makan teppanyaki. Hari ni baby dinosaur nak makan KFC. What? Tengoklah kalau hujan. Kita tak hujan? Oh no, balik ni Asu nak pergi cari barang. Eh, ya baju skun. Baby dinosaur yang nak makan KFC. Careful hot. Oh, hissing tengok YouTube. Baby dinosaur. Best. Ish, ish. Mine. Red Panda dah nak habis dah. 2050. Blue whales is the largest whale in the world. Okay. Then yes, also same. No. Oh, penguin, please don't. I love penguin. No. Ush. This part two, ada more. Yeah, my mom. Nice. Gedi. Hot. Nice. Dia makan sikit, dia minum air. Ni makan dengan tengok TikTok. Nice. Okay, kita buy again. Tutup harga. Pukul sasasing. Look at this. This one so cute. RM2.50 je. Yes, kaca. Later kita datang. Later kita datang. I want to buy for my hamster. Because my hamster too lazy untuk panjat dia punya cincin RM3. So cute. Tapi ni kecil. Diorang tak muat. Rasa macam gini. Boleh kot muat kot. Oh, so cute. All semua cute. Come. I'll show you, come. Wait. Come. Ini tak boleh. Ini mangkuk. Wah, this one so cantik. Taruh brush makeup. Susun ke atas. So, so cute. Oh, so cute. Semua cute-cute. Alamak, sekejap lagi confirm kena copywriting pasal ada lagu. Hai, Shimin. Okay. Jual borong cheese. Cari MCT mom dan tak ada. So, kita borong ni je. Let's go balik. Iya. What you doing? Piala yang yes nanti-nantikan. One week before cuti bulan 3, then suddenly sekali kena PKP. So lepas ni dah bulan 10 daripada bulan 3. Bulan 10 baru dia dapat. See, pertandingan dekorasi kek. Tada. I cannot show you banyak-banyak sebab my background is so messy. And dia dapat Tapuih. Botol air. Wah, you dapat colour pink. Jom buka. Eko kan? Eko. So, Eko. So, disponsor oleh Eko, is it? Yes. This video sponsor by Eko. I think so. So, Tapuih ni, Eko sponsor kita kasih nenek ajalah. This
terbuang dia punya tu dah. This is government kasi. Government Kementerian. Yes. Oh, can see my face. Cannot see. Kementerian Pendidikan Malaysia. So government kan? Yes, of course. This is very rare. Yang Yayas tunggu daripada bulan 13-10 dapat. So this one taruh dapur je lah. Tapu-tapu yes. Ekor so ni. So this is precious lah. So government kasi. What? So this is real lah untuk government kasi. Yes, you need to simpan. So this rare. This is rare. Tak semua orang boleh dapat. Okay. Yes, you dengan Helmi je kan dapat tadi yeah. Kan? Nah. So macam like one out of like 1,000? Hmm. Then you want to kiss? Go kiss. I like to nak kaya. No, bukan kamera lah.